Mak Kilau. Saya pun nak tengok. Saya pun excited. Saya sokong. Ini satu cerita yang membangkitkan semangat juang Melayu Islam. Kena faham Melayu Islam. Ke tak? Mula-mula saya jawab dulu soalan. Saya tanya, Ustazah pergi Pawagam. Daripada saya kecil sampai saat ini saya tak pernah menjejakkan kaki ke Pawagam. Tak pernah. Tidak pernah. Pernah bawa anak-anak ke Pawagam? Juga tak pernah. Okey, dengar dulu sampai habis ya. Saya tak pergi sebab memang ibu dan ayah larang daripada kecil. Ibu ayah larang daripada kecil. Macam tu. Dan sampai sekarang pun mak saya memang tak suka anak-anak pergi Pawagam. Walau apa pun alasan. Walaupun kami cakap sekarang Pawagam dah asing lelaki perempuan, ada Pawagam yang asing. Oh sekarang Pawagam mak Pawagam sekarang ni kita boleh tempah satu Pawagam. Mak Pawagam sekian-sekian. Saya nak cerita apa? Mak ayah memang tak bagi anak-anak sampai sekarang pun, walaupun Pawagam telah berubah rupa. Walaupun Pawagam telah berubah. Contoh di negeri tertentu diasingkan lelaki dan perempuan. Dan di negeri-negeri lain tak diasingkan, masih lagi perempuan lelaki bercampurlah kedudukannya. Kena ikut nombor tiket kalau masuk Pawagam. Ke siapa masuk dulu? Ke ada nombor seat? Ada nombor seat. Oh, memang kursi ada seat. Jadi kalau nombor seat kita tak boleh nak pilih kan? Kalau online boleh pilih. Okey, maksudnya kita mungkin boleh pilih ramai-ramai duduk sekaligus. Tapi kita mungkin tak boleh pilih orang hujung duduk dengan siapa, perempuan ataupun lelaki. Wallahualam, saya tak tahu macam mana suasana Pawagam. Saya jawab macam tu dulu. Saya bukan kata Pawagam tak boleh ni ya. Kenapa Ustazah tak pergi? Kenapa? Kan tengok contoh apa, tengok kita sebut apa, tengok apa yang sekarang Mak Kilau. Saya pun nak tengok. Saya pun excited. Saya sokong. Ini satu cerita yang membangkitkan semangat juang Melayu Islam. Kena faham Melayu Islam, bukan semangat juang Melayu. Mak Kilau dia sanggup mengorbankan dirinya dan bersungguh-sungguh bukan kerana Melayu semata-mata, tapi pasal utama Islam. Dia tidak mahu terkuburnya Islam. Dan semangatnya dan kata-kata Mak Kilau adalah bersandarkan kepada Islam. Kekuatan Islam. Perjuangannya kerana Allah. Kan, perjuangannya kerana Rasulullah. Sebab itu sebenarnya sepatutnya siapa yang dapat semangat daripada Mak Kilau sepatutnya diterjemahkan kepada para lelaki yang sedang bersemangat dengan semangat Mak Kilau sekarang. Terjemahkan dengan solat berjemaah di masjid, terjemahkan dengan mempertahankan agama Allah dan sunnah Nabi dalam keluarga. Semangat Mak Kilau tentang mempertahankan agama Allah itu tunjukkan sebagai anda sebagai lelaki, tengok isteri dan anak-anak tutup aurat dengan baik tak? Akhlak baik tak? Diri sendiri macam mana? Bayangkan kalau Mak Kilau ada pada saat ini, bagaimana perasaan dan kekecewaan Mak Kilau melihat Islam yang tidak diamalkan oleh sebahagian besar umat Islam. Sedangkan beliau mengorbankan dirinya melawan penjajah untuk mempertahankan agama Allah di bumi ini. Muslimin, muslimat, itu semangat yang kita nak ambil. Dah bagus sangat dah pergi bertanjak. Okey, saya nak jawab hukum. Muslimin muslimat, subhanallah, mak ayah saya tak bagi pergi sebab dulu, keadaan dulu dan bayangannya, kalau orang kampung saya lah, kalau pergi Pawagam dulu tu, tu pergi tengok wayang, gambarannya wayang tu tempat yang tidak baik, bercampur maksiat. Saya cerita dulu ya, dulu, dan masih berlaku sehingga hari ini. Pawagam tempat maksiat masih berlaku sampai hari ini, kita tak boleh nafi. Tapi ia berbeza dengan suasana Mak Kilau ni. Ramai pergi dengan mak ayah, ramai pergi dengan adik-beradik, ramai pergi dengan kawan-kawan perempuan saja, yang pergi lelaki saja. Habis tu Ustazah, kenapa Ustazah tak pergi juga? Saya tunggu, kalau keluar CD ke, kalau harga mahal pun saya nak beli, saya nak tengok. Saya tak tahu macam mana saluran ni. Netflix pun tak ada. Ataupun mungkin nanti tunggu bila keluar TV ke, Astro pun tak ada. Saya tengah cari jalan macam mana nak tengok Mak Kilau ni. Memang semangat. Sebab tengok pujian-pujian tu, kita pun ada semangat juang juga kan. Muslimin muslimat, saya bimbang
jika saya bawa anak-anak, ini saya je, tuan-puan tak perlu ikut. Sebab anda tanya, saya jawab. Jangan kata Ustazah ni bajet bagus, Ustazah ni. Saya tidak kata pawagam itu haram. Dia boleh jatuh haram apabila melakukan perbuatan maksiat di pawagam tu. Nah, subhanallah. Sekarang ni ada orang booking satu pawagam untuk orang kampung. Oh, baguslah. Baguslah tu. Maksud bagus, dia boleh asingkan tu. Okey, lelaki kat sana, perempuan dekat sini. Okey, lepas tu dia bagi tahu pakai pakaian ikut syariat. Lepas tu waktu pawagam itu boleh ikut kita. Okey, saya nak tempah satu pawagam tapi nak start tayangan lepas isyak. Contoh, start tayangan selepas maghrib. Sebab banyak pawagam dia start pukul 6, lepas tu dia habis lepas isyak. Jadi ramai yang tak solat maghrib. Banyak lagi cerita movie yang start pukul 6 habis lepas isyak. Anak muda kita. Kenapa saya tak bawa anak-anak? Saya bimbang apabila saya mula bawa anak ke pawagam atas dasar tengok Mak Kilau. Lepas daripada itu, anak akan mula meminta lagi. Umi nak tengok cerita ni pula. Umi nak tengok cerita ni pula. Pertama, saya bimbang apabila dia dah mula remaja dan dah mula dewasa. Sebab kita dah biasakan dia bawa pawagam. Akhirnya dia dengan kawan-kawan pula pergi pawagam. Jika tidak dimulakan daripada saya, daripada kami ibu dan ayah, saya tidaklah rasa bersalah. Kalaulah sampai masa Allah uji juga anak pergi juga dalam waktu yang sama, salah dengan cara salah, sekurang-kurangnya bukan asbab kami yang membuka jalan. Muslimin muslimat, memang ada negeri tertentu mengawal, tapi banyak negeri lain tak mengawal. Waktu pawagam yang masih lagi menyebabkan yang menonton tak solat masih lagi. Banyak lagi. Lepas tu, muslimin muslimat dimati Allah sekalian, saya kadang, maaflah, betul juga apa orang tua kata. Pemilik-pemilik pawagam hampir semua adalah non-Muslim. Pemilik-pemilik pawagam hampir semua non-Muslim. Jadi, yang paling banyak dapat keuntungan adalah pemilik-pemilik pawagam tu. Daripada jualan tiket yang juta-juta tu, yang paling banyak dapat adalah non-Muslim. Tak apalah kalau siapa yang tak bersetuju dengan hujah saya. Tapi saya tak kata tengok masuk pawagam itu haram. Tengok keadaan. Boleh jatuh haram bila buat maksiat. Pergi berdua-duaan. Sebab ramai dah yang pergi pawagam tengok. Sebab gelap apa semua. Pasangan pakwa, makwa masuk. Semua benda mereka buat. Peluk, cium, raba, semua benda buat. Maksiat seolahnya dalam pawagam tak boleh dihalang. Dia dah masuk tiket, dia dah ambil tempat. Walaupun orang sebelah geli macam mana pun, tapi terpaksa tengok. Paksa tengok je yang duduk cium-cium, duduk peluk. Laki perempuan. Seolahnya, pawagam tak boleh pun jabatan agama nak masuk. Ada orang berdua-duaan kena tangkap ke? Tak. Okey, kalau di hotel tu memang ada rush. Ada laporan, pergi buat tangkapan. Pergi sekian-sekian. Memang boleh. Tapi bila masuk pawagam, seolahnya ada tiket juga untuk buat maksiat. Secara legal. Minta maaf ya. Pasangan kekasih, cinta-cinta masuk pawagam. Duduk sebelah-sebelah. Untuk duduk sebelah-sebelah. Siapa boleh halang? Dia beli tiket. Dia masuk secara legal, secara rasmi. Siapa boleh marah dia? Dia nak peluk, nak cium, nak apa? Dah macam Mak Saleh dah, tuan-puan sekalian, anak muda kita. Okey, jadi jawapan saya ya, dengar jawapan secara umum. Masuk pawagam, hukumnya tidak haram. Subhanallah. Yang haram apa adalah apabila berlakunya maksiat, melakukan maksiat di pawagam. Muslimin muslimat. Tetapi kerana pawagam itu tempat yang lebih sinonim dengan maksiat, kerana itulah sinonim dengan maksiat, maksud saya macam ni, minta maaf ya, jangan kecil hati. Sebab terbuka, maksiat secara terbuka memang banyak. Anak muda salah guna. Sepatutnya pawagam untuk tengok movie. Dan tempat itu juga sinonim daripada dulu tempat yang melalaikan. Tengok cerita yang melalaikan. Kalau anda nak kata saya ketinggalan zaman, saya mengarut terpulang. Subhanallah. Tapi filem Mak Kilau kita perlu bagi sokongan. Dengan apa jua cara lah. Dengan cara-cara yang lain. Jadi siapa yang dah tempah satu pawagam, pergi dengan keluarga, terjaga, terbaik. Boleh. Maksudnya kalau anda pergi dalam keadaan terjaga, silakan. Silakan. Sebab itu kita tak boleh peli orang yang pergi ke pawagam. Jangan peli, jangan kutuk, jangan mengata. Dia pergi dengan keadaan yang baik.
Dia pergi dengan keluarga, pergi dengan mak ayah, pergi dengan anak-anak, pergi dengan adik-beradik, terjaga. Maka hormati keputusan dan cara orang yang berbeza. Dan saya bagi tahu apa pandangan saya, dan bukan pandangan saya terbaik. Bukan prinsip saya terbaik, bukan cara saya yang terbaik. Saya bagi tahu sebab apa saya buat begitu. Faham tak? Kadang anak-anak minta keluar cerita kartun kan, keluar YouTube, Umi jomlah cerita kartun tu, Umi bawa kami semua pergi pawagam. Nanti tunggu, nanti cerita tu keluar. Kadang setahun, kadang 2 tahun. Ya. Tapi sekarang ada yang ada surau. Ada yang kata dia boleh bawa tim pergi tengok. Boleh. Tu saya sebut. Subhanallah, kalau anda yakin boleh jaga semuanya okey, apa semua, maka silakan. Faham ya? Daripada awal saya tak sebut pawagam itu haram, tak sebut. Jangan kita salah gunakan. Cuma saya ceritakan antara sebab saya tetap tak pergi walaupun keadaan macam mana pun. Mungkin Ustazah semua perempuan jom. Tapi sebab mak ayah saya tak suka, saya takkan buat apa yang mak ayah saya tak suka. Walaupun kata Ustazah kita dah tempah pawagam tu perempuan saja, jom. Tapi kerana daripada kecil mak ayah didik, mak ayah dah pesan jangan siapa-siapa ada anak-anak mak ayah jejak pawagam. Walaupun pawagam tu dah berubah. Saya kata okey. Takkan buat. Walaupun ayah dah meninggal dunia. Saya selalu rasa kalau saya buat benda yang tak elok, ayah saya tahu. Saya ada perasaan tu. Kadang saya buat maksiat kan, saya kata ya Allah, ayah tahu ni buat benda yang tak elok ni. Ayah tahu ni buat benda yang tak elok ni. Wallahu alam. Saya rasa ayah saya tahu. Saya rasa ayah saya akan sedih dan menangis di alam barzah. Sebab itu walaupun benda tu tak sampai maksiat, kita tak buat maksiat pun, tapi sebab arwah ayah tak suka dan mak tak suka. Walaupun mak mungkin tak tahu, kita pergi senyap-senyap, mak tak tahu, tapi mak akan tahu juga bila di mahsyar kelak. Jadi macam itulah muslimin muslimat ya. Jadi pergi dengan keadaan yang selamat, sejahtera, tak buat maksiat, pergi dengan kumpulan, pergi perempuan saja, lelaki saja, pergi dalam grup tempah satu pawagam pun ada, maka alhamdulillah. Alhamdulillah. Anda benar-benar menjaga diri, maka pergilah. Yang tak pergi ada sebab dia, ada prinsip dia, ada pegangannya. Yang pergi pun ada prinsip, ada pegangan. Dua-dua betul. Jangan tanya mana lebih betul Ustazah. Yang pergi gini-gini, yang mereka kata betul. Yang ni pula tak pergi atas alasan begini. Betul ke? Betul. Dua-dua betul. Tak ada siapa yang salah. Jangan cari salah pada manusia, cari salah pada diri sendiri. Jangan rasa kita yang paling bagus, kita yang terbaik. Kita mungkin bagus dalam satu hal, tapi kita kurang bagus dalam satu hal. Kita mungkin nampak baik dalam satu hal, kita tak baik dalam satu hal. Subhanallah, Allahu Akbar. Jadi berhenti menilai orang lain, banyaklah menilai diri sendiri. Muslimin muslimat dimati Allah sekalian, Masya Allah. Saya cuma tak nak biasakan saya dengan anak-anak. Esok kalau anak pergi juga tanpa kebenaran kami, itu di luar dah jagaan kami. Allahu Akbar. Itu serahlah kepada Allah. Sebab itu siapa yang menilai anak berdasarkan ibu ayah, janganlah terlalu berlebih-lebih sangat. Dulu dia yang tak bagi, dia kata ni, tapi anak dia sekarang ni. Allahu Akbar. Subhanallah. Sejauh mana ibu bapa tu berusaha, tetap ada ujian dalam mendidik anak-anak.